Buat sedih, Kim Pan-gun harus katakan ini selepas Malaysia dikalahkan Tajikistan. Ketua Jurulatih Harimau Malaya Kim Pan-gun memohon maaf kepada rakyat Malaysia apabila pasukannya gagal menjuarai Pesta Bola Merdeka 2023 selepas tewas 2-0 kepada Tajikistan. Menurutnya, pemain sudah memberikan segala-galanya cuma ia masih belum cukup untuk menterjemahkan kepada kemenangan. Sebagai jurulatih, saya ingin mohon maaf, kita bermain mengikut falsafah permainan kita. Akan tetapi ada sedikit kesilapan dan kita akan perbaiki kelemahan itu. Saya sentiasa tekankan mentaliti kemenangan, ujar Kim Pan-gun. Kim Pan-gun turut meminta rakyat Malaysia untuk terus memberikan sokongan padu kepada skuad Harimau Malaya dan beliau sedia menerima apa jua kritikan. Semua keputusan adalah daripada saya, bukan pemain. Kami berjuang demi nama Malaysia. Mereka hanya ikut arahan saya. Ini masa untuk kita tunjukkan sokongan kepada para pemain. Jika mahu menyerang, seranglah saya sahaja. Kita menang bersama-sama, kalah pun bersama-sama, kata Kim Pan-gun. Selepas ini, Malaysia akan memulakan kempen kelayakan Piala Dunia 2026 menentang Kyrgyzstan yang dijadualkan berlangsung di SNBG pada November ini.